Halo, selamat pagi semua. Ini adalah Prodo Beza 1.3 Auto Advance tahun 2018. Okey, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine macam ni, okey. Engine masih tip top cantik lagi ya. Okey. Mari kita tengok condition body dia. Alright, Prodo Beza. Okey, kereta ni sudah siap jat baru ah. Condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Kalau you ada minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok dan test, okey. Prodo Beza ni boleh buat loan bank, loan credit atau jual cash ah. You boleh datang kedai saya test, okey. Baru dapatkan detail untuk loan ah. Alright. Ni lampu dia. Okey, ini di meta ya. Alright, kita tengok condition dalam. Okey, condition dalam dia macam ni. Okey, ni pakai push start ni ya. Dimia function semua cantik lagi. Radio okey, ekor pun sejuk. Dashboard dia pun masih cantik lagi. Alright, dimia seat, leather seat ni ya. Ha, cantik juga. Okey, kita tengok belakang. Alright, seat belakang dia macam ni, okey. Ha, pun masih cantik juga. Depan dia macam ni. Kalau you minat, boleh datang ke saya tengok. Thank you.